Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan. Al-hadir ma'a man shalla alaihi fi kulli zaman wa makan. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala yang telah pertemukan kita sekali lagi pada malam ini, Selasa malam Rabu, yang merupakan pengajian kita lepas Isyak di Masjid Kasim dengan kitab Kurnia Rabbani Limpah Rahmani yang merupakan ceramah daripada Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz. Marilah para jemaah sekalian, sebelum kita mulakan pengajian kita baca zikrullah, istighfar, minta ampun pada Allah dan mengingatkan kembali akan kalimat tauhid kita dan nama-nama Allah. Khusyukkan hati kita pada Allah, lupakan segala ingatan dunia kita, tutup mata zahir kita dan buka mata hati kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi al-athhar ashabil abrar ajma'in. Wa ila hadrati sultan awliya wa salihin Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz. Wa amadanallahu bi imdadi wa anasana bi harakati wa nafa'ana bi barakati. Wa ila hadrati ahli silsilati tariqatil qadiriyah wa khususan Syekhuna Mursyid Rabituna Asil Afif bin Musin Abdul Qadir Mansur bin Qadir Jalan Baghdadi. Sya'ilillah wa lahum al-Fatihah. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا أستغفر الله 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 العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم جددوا إيمانكم بقول لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. من قال في قلبه الله فنصره معينه في الدارين هو الله فاغفر لنا يا الله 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 الله
Allah, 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 Allah. La ilaha illallah rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma aftah alaina wa ala dhurriyyatina futuhal arifin. Allahumma alimna ma yanfa'una wa'anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma ya mu'allima Ibrahim 'allimna ya fahima Sulaiman fahimna. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Habib Allah. Assalamualaikum ya Sayyidul Mursalin wa Imam al-Muttaqin wa Khataman Nabiyyin. Madad ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum ya Sultan Awliya. Assalamualaikum ya Sultanul Arifin. Madad ya Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Madad, madad. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala yang telah pertemukan kita sekali lagi dalam pengajian kitab Kurnia Rabbani Limpah Rahmani yang merupakan kitab yang membicarakan ceramah Sri Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz, yang di mana kita telah dapat membacanya pada setiap hari Selasa malam Rabu di Masjid Kasim, Singapura. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, kepada mereka yang ada kitab di tangannya, mereka boleh bukalah kitabnya muka surat 351 ya. 351. Yang tak ada kitabnya boleh ikuti sama. Dan kita dalam pelajaran kita yang lepas, di mana Sri Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz membuatkan teguran kepada kita supaya berjaga-jaga dalam makan minum kita, biarlah pastikan ia adalah makanan yang halal. Jadi tujuan daripada makan minum ialah untuk kita beribadat pada Allah, bukan untuk memuaskan hawa nafsu, bukan untuk bersenang-senang lenang, tetapi ia adalah merupakan niat tujuannya untuk mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan demikian juga apabila kita di dalam keadaan tertimpa musibah, balak dan bencana, jangan kita mencuba untuk nak supaya menolaknya dengan kita seolah-olah tidak menerima balak bencana itu daripada Allah. Tetapi apabila kita tertimpa dengan musibah, balak bencana, kita mohon pada Allah diringankannya. Bukan kita menolaknya, tapi diringankannya. Andai kata Allah nak angkatkannya, itu urusan Allah. Kalau Allah nak tidak angkatkannya, maka kita mohon diringankan sebab kita tidak mampu, takutnya kita tak dapat bertahan dengan apa yang diujinya. Jadi begitulah Sri Syekh Abdul Qadir Jailani dalam pengalaman beliau yang telah diceritakan dalam pelajaran kita, bahawa beliau tertimpa dengan musibah dan kemudian beliau pun berdoa kepada Allah diangkatkan musibah, tapi ditambahkan lagi musibah itu oleh Allah. Jadi bukan dikurang, makin bertambah. Jadi beliau pun terfikir, kenapa aku pula minta diangkatkan musibah tapi ditambahkan lagi. Maka terdengarlah pada bisikan hatinya yang tak lain melainkan daripada petunjuk Allah, bahawa engkau tidak senang dengan kau tidak reda dengan ketentuan Allah Ta'ala, maka itulah Allah Ta'ala menambahkannya musibah tersebut. Begitulah satu kita katakan pelajaran kepada orang-orang yang arif billah, orang-orang yang makrifat kepada Allah. Mereka tidak menolak apa ketentuan Allah Ta'ala, tetapi mereka mohon akan diringankan begitu saja. Ada yang lebih lagi, iaitu serah sajalah kepada Allah. Dialah yang maha pengasih, dia maha penyayang. Kita yakin 100%, 1000%, 1,000,000% Allah adalah yang paling kasih sayang kepada kita, lebih daripada ibu ayah kita, lebih daripada segalanya. Sehingga Nabi kita Sayyidina Muhammad Rasulullah SAW yang di mana sangat prihatin kepada umatnya, selalu doa untuk umatnya, sampai Allah Ta'ala kata, ya Muhammad, kalau begitu kasih sayang kepada engkau, pada umatmu, aku serahkan urusan umatmu kepadamu. Mana kau buatlah apa yang kau nak. Kau mintalah, kau nak buat apa, kau mintalah, kau buatlah. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berkata, tidak ya Allah.
Tidak ada siapa yang arhamur rahimin, yang lebih kasih dan sayang lebih daripada engkau ya Allah. Begitulah sifat Nabi SAW. Mengenal akan sifat Allah yang sempurna. Tak ada siapa yang lebih kasih sayang daripada Allah. Kalau Allah yang lebih kasih sayang kepada hambanya, kenapa pula ditimpakan dengan musibah dan bencana? Tak lain dan tak bukan kerana ada kebaikan untuk diri kita sendiri. Itu tujuannya. Dan begitulah kita yakin penuh bahawa tidak ada sesuatu musibah melainkan semua yang datang daripada Allah, dan tidak ada sesuatu pun musibah yang boleh dia angkat melainkan oleh Allah Ta'ala. Itu yakin, 100% yakin. Maupun kita usaha tak usaha, itu adalah hukum syariat yang zahir. Tapi hakikatnya semuanya itu dari Allah, daripada dialah datang dan kepada dialah kembali. Begitulah kita bila terkena musibah, kita katakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, iaitu kita semua milik Allah, kita datang dari Allah dan kita semua akan kembali kepada Allah Ta'ala. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, menyambung kita dalam pelajaran itu di muka surat 351, berkata Tuan Mengarang kita Sidi Syekh Abdul Qadir Jalani dan juga yang menterjemahkan kitab ini Habib Almarhum Habib Ahmad Smith. Semoga mereka semua ditinggikan darjat oleh Allah Ta'ala, dirahmati sekalian roh mereka dan dilimpahkan barakah ilmu mereka kepada kita sampai dapat kita faham dan dapat kita amalkan dan dapat kita sampaikan insyaAllah. Kata Tuan Mengarang kita rahimahullah Ta'ala, jangan cari cinta yang lain kepada Allah. Selain daripada Allah, jangan kita cari cinta. Cinta yang tulen, yang sebenar, yang sejati, yang bersih, yang suci, hanyalah cinta kepada Allah. Kenapa? Kita cinta pada Allah, ada kerana kita nak duit, ada kerana kita nak pangkat, ada kerana kita nak nama, nak dunia. Tak ada. Semata-mata kerana dialah Rabbul Alamin, Tuhan sekalian alam semesta. Dari dia kita datang, kepada dia kita kembali, dan cinta kita kasih suci bersih kerana dia. Manakala selain daripada cinta kepada Allah, semuanya ada unsur-unsur yang lain. Cinta kepada wanita yang cantik kerana kecantikannya, itu nafsu. Cinta kepada orang ringgit kerana keduniaannya. Cinta kepada pangkat nama, itu kerana glamournya. Begitulah seterusnya. Selain daripada cinta kepada Allah, tidak sunyi daripada sekalian niat-niat yang selain Allah yang tak akan dapat memanfaatkan kita. Hari ini kita kasih pada seorang wanita, kita jadikan dia isteri. Hari esok dah tua, dah berganyot, kita pun dah hilang dah selera kita. Hari ini kita kasih pada seorang lelaki remaja yang hebat, yang tampan. Besok dah tua, dah gigi dah patah, mata dah rabun, kita pun dah mula hampa. Hari ini kita kasih sayang kepada harta kita, tapi besok kita mati, harta kita pun tak akan dapat tolong kita. Begitulah muslimin rahimakumullah. Selain daripada cinta kepada Allah, tidak ada cinta yang sebenarnya tulen. Itulah dia sebabnya pesanan Sidi Syekh Abdul Qadir Jalani, jangan kita cari cinta selain daripada cinta kepada Allah Ta'ala. Maka berkata Sidi Syekh Abdul Qadir Jalani, celaka engkau. Engkau mengaku cinta kepada Allah Ta'ala, lalu engkau ikut mencintai selain daripada Allah. Engkau kata kau cinta Allah, tapi engkau juga cinta pada dunia, cinta pada nafsu, cinta pada macam-macam cinta kita. Ingatlah, dia itulah yang suci murni. Dan selain dia semuanya keruh. Jika engkau keruhkan yang suci murni itu dengan mencintai selain Allah, nescaya Allah akan mengeruhkannya pula. Masya Allah, tabarakallah. Allah Ta'ala suci bersih. Ibarat kata, kalau kita nak minum air susu yang bersih, maka kita tuang air susu tu di dalam cawan kita dan kita dapat minum yang rasa lazat, yang manis, yang sedap. Tetapi kalau sekiranya air susu tu kita masukkan satu nila setitik, ataupun satu kita katakan kopi sikit saja, ataupun warna-warna lain, dia akan jadi keruh. Begitulah ibaratnya cinta pada Allah suci bersih. Tapi bila kita campurkan dengan cinta pada dunia, cinta pada pangkat, cinta pada nama, cinta pada isteri, cinta pada anak, cinta, maka sebab itulah Allah pun akan keruhkan hidup kita ini. Allah akan keruhkan. Kenapa? Sebab Allah cemburu seperti seorang isteri. Maha suci Allah dengan perumpamaan manusia. Tapi kalau seorang isteri, suami dia ada cinta kepada wanita lain, marah tak dia? Jealous tak dia? Cemburu tak dia? Dan Allah SWT Al-Ghayyur, Allah sangat cemburu. Allah tidak rela, tidak reda, tidak mau kekasih dia tu ada dalam hatinya cinta kepada selain pada Allah. Allah mau kita hanya untuk dia saja. Memang betul lah. Allah Ta'ala jadikan kita untuk dia. Allah jadikan dunia untuk kita.
Jadi begitulah dia muslimin rahimakumullah. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Tuhan kami, Kau bersihkanlah hati kami. Ya Allah, jadikanlah hati kami sepenuh cinta padamu. Cinta yang suci bersih, yang tidak dicampuri dengan cinta sesuatu daripada keduniaan dan nafsu dan syahwat. Tolonglah kami, Ya Allah. Bantulah kami, Ya Rahman. Kami lemah, kami dhaif, Ya Allah. Kalau Kau tak tolong kami, tak ada siapa yang akan dapat tolong kami, Ya Rahman. Dengan berkat Nabi Rasulullah SAW. Amin, Ya Rabbal Alamin. Dia melakukan kepadamu seperti dia melakukan kepada Nabi Ibrahim Al-Khalil dan Nabi Yaqub alaihimussalatu wassalam ketika cinta mereka condong kepada kedua putera mereka sedikit sahaja. Dia lalu menimpakan balak ke atas kedua mereka. Apa ceritanya Nabi Allah Ibrahim AS? Nabi Allah Ibrahim AS ialah seorang Nabi yang di mana setelah umurnya lanjut, Allah kurniakan dia anaknya bernama Ismail dengan pernikahannya kepada Siti Hajar, seorang wanita Mesir. Jadi apabila dapat anaknya Ismail, maka rasa kasih sayang, macam mana perasaan seorang suami, seorang ayah yang sudah berumur, tak ada anak, dia akhirnya dapat anak. Allah. Rasanya sangat sayang dia pada anak dia. Ibarat itulah nyawa dia. Itulah perasaan Nabi Allah Ibrahim AS. Maka kerana itulah Allah Subhanahu Wa Taala membalaskan dia dengan musibah kepada anaknya. Apa musibah? Pertama sekali Allah Taala perintahkan supaya diletakkan anaknya Ismail yang masih baby dengan isterinya yang tercinta Siti Hajar di tengah-tengah padang pasir Mekah. Nak tengok macam mana cinta dia pada Allah lebih atau cinta dia pada Ismail dan isterinya. Maka kerana cinta masih pada Allah lebih, maka dia letakkan juga isterinya Siti Hajar dan Nabi Allah Ismail di tengah-tengah kota Mesir yang gersang, yang tak ada seorang pun yang duduk situ. Nah, kenapa Allah berbuat demikian? Allah nak cabutkan daripada hati Nabi Ibrahim yang kau cinta yang kepada anak kau itu, aku tarik dia keluar daripada hatimu. Letakkan dia kat tempat di kota suci Mekah yang tak ada orang. Jadi hati kau hanya tertumpu kepada Allah. Begitu juga Nabi Allah Yaqub AS. Nabi Yaqub AS sangat kasih kepada anaknya bernama Yusuf. Sehingga kan menjadikan anak-anak yang lain pula jealous kepada Nabi Yusuf AS. Masa itu belum Nabi lagi lah. Dia masih remaja lagi. Maka akhirnya oleh kerana cinta dia kepada Nabi Yaqub AS bercampur dengan cinta dia kepada Allah dalam hati dia, Allah angkat Nabi Yusuf AS keluarkan pada rumahnya dengan hikmah planning daripada adik-beradiknya yang awal supaya diletakkan dia dalam pergi buta. Allah pisahkan dia dengan Nabi Yusuf AS. Nabi Yusuf terpisah dari ayahnya beberapa tahun yang lama. Dia dalam pergi buta, kemudian dijual di pasar hamba, kemudian dimasukkan penjara, kemudian barulah dia lepas akhirnya jadi seorang menteri di Mesir dan baru kembali bertemu dengan ayahnya yang sudah hampir buta matanya kerana selalu banyak menangis mengenakan anaknya Yusuf. Begitulah Allah angkat tarik kasihnya Nabi Yusuf tu daripada hatinya Nabi Yaqub untuk supaya Nabi Yaqub hatinya hanya tertumpu kepada kasihnya kepada Allah. Masya Allah. Ini kekasih-kekasih Allah, Allah tak reda hati mereka itu ada bercampur cinta selain daripada cinta pada Allah. Jadi sebab itulah Sri Syekh Abdul Qadir Jalani Qaddasallahu Sirrul Aziz, hatinya yang telah tertumpu cinta kepada Allah Ta'ala, satu masa didatangkan sedang dia mengajar, seorang datang bawa anaknya ataupun cucunya cucunya Sri Syekh Abdul Qadir Jalani atau anaknya yang baru dilahirkan oleh isterinya, kemudian dibawakan pada Sri Syekh Abdul Qadir Jalani. Sri Syekh Abdul Qadir Jalani pun tengok dan dia berkata ini mayat, kemudian bawa pergi ke tepi. Masya Allah, kenapa dia kata mayat? Memanglah semua yang hidup bakal menjadi mayat. Termasuk kita sekarang ni. Kita yang hidup sekarang ni, hari hidup, besok kita akan menjadi mayat. Allah. Jadi hati dia tu tak terlekat dengan anaknya, cucunya, tak ada terlekat. Hatinya hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Begitulah juga Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika cintanya menguat, bertambah kuat, kasih cinta kepada putera dari putrinya iaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, maka telah mendatangi Jibril alaihissalam dan berkata, apakah engkau cinta kepada mereka? Jawab Nabi SAW, ya. Berkata Jibril, adapun salah seorang daripadanya akan diberi minum racun dan yang satu lagi akan dibunuh. Masya Allah. Masya Allah.
Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak ada seorang pun anak lelaki yang hidup sampai dewasa, tak ada. Ada anak lelaki tapi semua mati waktu kecil. Dan anak yang perempuan pula melahirkan anak tapi tak semua yang hidup terus. Tapi seorang saja anak perempuan Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu Sayyidatina Fatimah Zahra Al-Batul radhiyallahu anha. Beliaulah yang di mana melahirkan anak dan anaknya berterusan bersambung-sambungan zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Sayang Nabi kita kepada Sayyidina Hasan dan Husain sangat-sangat kuat. Sehingga pernah Nabi mengatakan, Husain minni wa ana minal Husain. Husain daripada aku dan aku daripada Husain. Siapa yang cinta pada Husain telah cinta pada aku. Begitu sayang Nabi kita SAW kepada Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Tetapi di sini apabila Nabi terus sangat sayang kepada Sayyidina Hasan dan Husain, walaupun Nabi kita SAW seorang Nabi semua sempurna, tetapi sebagai satu pelajaran untuk kita. Di mana apabila Jibril AS datang dan bertanya kepada Nabi, ya Muhammad, apakah kasih sangat sungguh kepada Hasan dan Husain ini, cucu engkau ini? Jawab Nabi, ya. Maka Jibril pun beritahulah kepada Nabi kita, ada pun salah seorang pada mereka akan diracun, iaitulah Sayyidina Hasan, dan yang satu lagi akan dibunuh, iaitulah Sayyidina Husain yang mati di Karbala di Iraq. Jadi begitulah di tuan-tuan dan puan-puannya, kedua-dua cucu yang Nabi sayang itu akhirnya juga akan diambil oleh Allah. Walaupun diambilnya itu selepas daripada wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi sudah diberitakan berita itu kepada Nabi supaya jangan ada hatinya itu terlekat kepada kasih sayang cinta kepada anak cucunya melebihi daripada kasih pada Allah. Sudah tentulah kasih Nabi pada Allah Taala itu suci bersih, suci murni, tak ada yang akan melebihi dan mengatasi, tetapi sebagai pelajaran untuk umat. Begitulah kita tuan-tuan dan puan-puannya. Macam mana kita kasih sayang pada isteri, pada anak, kepada harta. Jangan kita melebihkan kasih sayang kita kepada Allah Ta'ala. Dan itulah sebab Rasulullah SAW dah bersabda dalam sebuah hadis, Salasun man kunna fihi wajada halawatul iman. 3 perkara. Siapa yang ada 3 perkara yang dalam hatinya, dia akan mendapatkan kemanisan iman. Pertama, ayyakunallahu wa rasuluhu habba ilaihi mimma siwahuma. Adalah Allah dan Rasulnya lebih dia kasih lebih daripada atas segala-galanya. Tidak ada yang lebih lagi. Nombor 1, Allah dan Rasul. Itu dia. Tak ada lagi. Ustaz, Allah dan Rasul. Kita nak cerita mana satu Allah dan Rasul. Kedua-duanya. Kenapa? Sebab kita tak akan mengenal Allah tanpa kita mengenal Rasul. Dan kita tak akan dapat cinta pada Allah tanpa kita melalui pintu cinta pada Rasul. Sebab Rasulullah SAW adalah pintu untuk menuju kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sini sebutkan, wa innaka latahdi ila siratim mustaqim. Sungguh engkau lah ya Muhammad menunjukkan manusia itu jalan yang kepada kelurusan. Itulah tugas Nabi. Jadi Nabi ada yang merupakan pintu untuk kita menuju pada Allah. Siapa yang kata dia cinta pada Allah tapi kurang cinta pada Rasul, dia sudah tertipu dan dia pembohong. Karena tidak ada siapa pun yang akan sampai kepada cinta kepada Allah melainkan melalui pintunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Dan yang keduanya, iaitu hendaklah dia tu cinta pada seseorang, tidak cinta daripada seorang melainkan kerana Allah. Jadi cinta kita pada isteri, pada anak, pada segala yang lain tidaklah berlaku melainkan kerana Allah. Jadi pokoknya balik kepada Allah Ta'ala. Kerana Allah aku cinta pada engkau. Kerana Allah aku cinta untuk menjalankan tugas ini. Kerana Allah aku cinta untuk berada di tempat ini. Jadi kerana Allah, semuanya kerana Allah, akan cinta pada Allah. Dan yang ketiganya, ayyakraha ayyulqa fil ayyakra yarja ilal kufri kama ayyakraha ayyulqa fin nar atau kama qala alaihi salatu wasallam. Benci dia untuk kembali kepada kekufuran seperti mana benci dia kalau dia dilontarkan dalam api neraka. Nak dilontar dalam neraka tak nak. Jadi benci dia, marah, tak suka pada neraka. Begitulah benci dia, marah, tak suka kembali kepada kekufuran. Itu 3 tanda kalau ada pada seseorang dalam hatinya,
maka dia akan dapat merasakan kemanisan iman. Allah marzuqna halawatul iman. Ya Allah, kurniakanlah kami kemanisan iman. Jadikanlah hati kami sempurna cinta padamu dan cinta pada Rasulmu. Dan jadikan hati kami dikeluarkan dari hati kami sekalian cinta yang selain pada cinta pada Allah dan Rasulmu. Ya Allah, kami mohon padamu ya Allah, bantulah kami ya Allah dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Allahumma amin ya rabbal alamin. Maka dengan sebab itu dikeluarkan cinta kepada keduanya dari hatinya dan dikosongkan hati dari cinta yang lain kecuali khusus bagi Allah Azza wa Jal, dan bertukarlah gembira buat kedua mereka menjadi sedih. Begitulah Nabi SAW. Jadi Allah Ta'ala cabutkan kasih sayang Nabi kepada Hasan dan Husain yang Nabi sangat sayang tu. Dan hatinya hanya suci, bersih, murni cinta kepada Allah dan Allah SWT. Dan daripada kegembiraan Nabi sayang pada anak cucunya tadi, maka bertimbullah rasa sedih. Sedih kerana kenangkan anak cucunya itu satu harinya akan diracun, iaitu Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan diracun. Dia mati itu kerana sebabnya ialah diracun. Dan Sayyidina Husain yang mati sebabnya ialah terbunuh dalam di peperangan Karbala yang kita semua tahu berlaku pada tanggal 10 Muharram. Ingatlah bahawa Allah Ta'ala sangat cemburu terhadap hati para nabinya dan para walinya dan para hamba-hambanya yang salihin. Allah sangat cemburu. Allah tak reda kekasih-kekasihnya ada kekasihnya lain pula. Seperti mana isteri itu tak reda suami dia ada kasih kepada wanita yang lain. Begitulah maha suci Allah daripada perumpamaan. Bahkan walillahi masalul a'la, bagi Allah perumpamaan yang terlebih tinggi. Bahawa Allah pun tidak reda kekasih dia mempunyai kekasih yang lain. Itu siapa nak jadi kekasih Allah, maka dia tepikan semua kasih sayang di selain daripada Allah. Ya Allah, ya Allah. Allahu Akbar. Wahai orang yang mengejar dunia dengan nifaknya. Allahu Akbar. Wahai orang yang mengejar dunia dengan nifak. Nifak tu apa? Munafik. Munafik tu apa? Pura-pura. Zahirnya lain, dalamnya lain. Kalau orang munafik yang sebenarnya munafik, zahirnya Islam, dalamnya kafir. Jadi dia pura-pura sebagai orang. Begitulah kata-kata Sidi Syekh Abdul Qadir Jalani sangat-sangat tajam. Wahai orang yang mengejar dunia dengan nifak. Mana kamu ni cari dunia tapi kamu berpura-pura zahir kamu seperti orang baik, orang alim, orang ahli ibadat. Allahu Akbar. Bukalah tanganmu, engkau tidak akan dapati apa pun padanya. Kalau kita yang mengejar dunia, dengan kita mengatakan ini untuk aku nak ibadat pada Allah, ini untuk aku nak bersedekah, pada perkataan kita. Tapi kita bohong, tak sejujurnya mana kita kata, kita ni kejarkan dunia, besok kita nak mati, buka tangan kita, tak ada satu apa pun kita pegang. Tak ada apa pun kita nak bawa balik. Yang ada yang bawa balik ialah hanya dosa kita saja. Itulah hakikatnya orang yang tertipu dengan dirinya. Yukhadi'una Allah walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Mereka cuba nak menipu Allah dan menipu Rasulnya dan orang yang beriman. Tetapi mereka tak menipu sesiapa. Mereka hanya tipu diri mereka sendiri. Allah Akbar. Ya Allah, kita bimbang tuan-tuan. Yang kita baca ini bukan hanya kita kata ini orang tu orang. Takut diri kita sendiri. Kita ni beramal ni. Bagus kita beramal. Tapi jangan hanya depan mata orang beramal. Tapi hati kita masih lalai. Bahkan masih lagi na'udzubillah mengikutkan hawa nafsu kita. Na'udzubillah masih mempertuhankan Tuhan yang banyak. Na'udzubillah. Berhati-hatilah dalam hidup dunia. Dunia ini hanya tempat cabaran saja. Dunia darul imtihan, dalam kata-kata khutbah Jumaat setiap Jumaat. Dunia darul imtihan wal akhiratu darul jaza. Dunia ini rumah percubaan dan akhirat itulah rumah pembalasan. Jadi hidup dunia ini sebenarnya cubaan saja. Daripada awal sampai akhir semua cubaan. Kalau senang sekejap-sekejap, lepas tu cubaan. Senang sekejap-sekejap, lepas tu cubaan. Itulah dunia, tuan-tuan. Sekarang kita dicuba dengan COVID-19. Besok lepas COVID-19 ada lagi cubaan yang lain. Sebelum ini kita dicuba dengan peperangan, penyakit demi penyakit dan sebagainya. Dan begitulah orang yang bermasalah dengan masalahnya, rumah tangganya, dengan isterinya, suaminya, dengan anak. Semuanya ada cubaan. Kenapa macam tu dunia ini ada cubaan? Sebab Allah Ta'ala nak lihat kepada siapa yang terpaling baik dalam amalannya.
Itulah Allah mengatakan wallazi ja'alal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah yang menjadi mati dan menjadikan hidup untuk mencubai kamu, menguji kamu siapa yang terbaik daripada kamu dalam amalannya. Itulah dia tuan-tuan dan puan. Jadi dunia ini bukan untuk kita bersedap-sedap, sukaria, gilang gemilang, tak ada. Sukaria sekejap, lepas tu kita akan ditimpa dengan musibah. Sekarang apalah yang kita lihat, itulah dia tuan-tuan ya. Celaka engkau berzuhud dalam berusaha tapi engkau duduk memakan harta orang lain dengan memakai agamamu Allah. Kamu memakai pakaian zuhud seolah-olah kamu ni tak cinta pada dunia. Wah, orang alim ni, wah dia ni belajar agama, wah dia ni ustaz, dia ni syekh. Macam itulah zahirnya. Tapi kamu memakan harta manusia. Ialah makan harta manusia dengan kamu mengharapkan pemberian-pemberian manusia, itulah kamu makan harta manusia. Jadi orang yang soleh, yang ikhlas lillahi ta'ala, walaupun mereka tu orang yang zuhudnya macam mana pun, tapi tetap mereka ada usaha-usaha untuk mencari kehidupan dunia mereka. Perusahaan itu juga adalah kerja para nabi sekaliannya. Tiada seorang di antara mereka melainkan ada di tangannya suatu perusahaan. Tetapi pada akhirnya mereka mengambil dari manusia dengan izin Tuhan mereka. Semua nabi-nabi. Daripada awal hidup mereka, ada mereka membuatkan usaha untuk mencari rezeki untuk keluarga mereka. Nabi Daud AS sebagai pembuat baju besi. Dan begitu juga nabi-nabi yang lain juga sebagai pengembala-pengembala. Dan Nabi Ayub AS juga sebagai petani. Jadi semua para nabi itu ada di usaha untuk cari rezeki dia. Tetapi apabila sudah sampai masanya, Allah Ta'ala berikan mereka rezeki tanpa mereka usaha, itu daripada kehendak Allah melalui hamba-hamba Allah. Jadi bukan mereka mengharapkan daripada sipulan. Tak ada, mereka tak harapkan. Tapi mereka Allah kurniakan mereka melalui hamba-hambanya. Itu adalah kurnia Allah Ta'ala. Mereka tak minta dan tak harapkan. Itulah sebenarnya hakikatnya orang-orang yang pendakwah juga para asatizah. Kadang-kadang kita malu pada Allah ya. Apabila orang nak minta berceraman, berapa harga kita letak harga tinggi Allah. Itu bukan caranya sebenarnya. Tetapi walaupun begitu banyak juga orang berdolak dalil, tapi kita serah pada itu urusan pada Allah Ta'ala. Kita tak mau buat apa-apa tuduhan, tapi kita nak bermuhasabah diri kita sendirilah. Ya, jadi kita serahkan pada Allah Ta'ala. Kita mohon pada Allah pengampunan. Kalau ada perilaku perkara diri kita itu, kita minta ampun. Ya Allah, ya Tuhan kami. Ampunkanlah kami kelemahan kami, kebodohan kami, kejahilan kami. Ya Allah, kebebalan kami dalam menghadapi hidup ini. Ya Rahman. Ya Allah, jadikanlah penghidupan kami yang sementara ini penuh dengan taat padamu. Ya Allah, lindungilah kami dari segala dosa dan maksiat. Ya Rahim. Ya Allah, bawalah hati kami kepadamu. Ya Allah, bersihkan hati kami dari riak, ujub, semua dan semua takbur dan cinta pada selain pada Engkau. Ya Allah, penuhkan hati kami cinta padamu dan cinta pada Rasulmu, cinta pada kekasih-kekasihmu, cinta kepada amal-amal yang mendekatkan kami, cinta padamu. Ya Rahim, dengan berkat Nabi Rasulullah SAW. Allahumma amin. Ya Rabbal Alamin. Wahai orang yang mabuk dengan minuman kemabukan dunia, dengan nafsu syahwatnya, dengan omong kosongnya, sedikit masa lagi kamu akan sedar bila sudah masuk dalam kuburan kamu. Begitulah dia tuan-tuan. Apabila manusia ini cinta kepada apa yang mereka cinta selain pada Allah, Allah cabutkan kasih sayang cinta mereka itu dengan Allah datangkan musibah seperti pada Nabi yang telah kita dengarkan tadi. Dan begitu juga kita manusia orang ramai. Manusia hari ini sudah tersangat cinta pada dunia. Merasa hebat dengan kecanggihannya, dengan alat-alatnya, dengan keperhiasannya, dengan kita kata kebun-kebunnya, dengan segala apa yang mereka buat reka itu. Dengan kecantikan alam ini. Semuanya itu akhirnya Allah cabut dan tidak ada lagi dalam tangan mereka. Yalah hari ini kita lihat tempat cantik-cantik tapi kita dah tak boleh pergi, border close. Kita nak pergi tempat keramai-keramai, tak boleh beramai-ramai. Kita nak ada dancing, ada dance, ada party, tak boleh lagi kita berkumpul. Semua Allah cabut. Nah, ini juga satu petanda. Bukan hanya tak dicabutnya apa yang kau kasih sekarang, diri kamu sendiri pun akhirnya kamu akan dicabut oleh Allah roh kamu. Dan akhirnya pada masa itu baru kamu sedar apabila kamu masuk ke dalam lubang kubur. Itulah kata Sayyidina Ali radhiyallahu an, an-nasun niya, manusia sekarang ini semua sedang tidur. Apabila mati barulah mereka tersedar. Sekarang ni kita dibuaikan dengan mimpi. Mimpi yang enak, mimpi yang ngeri,
Mimpi yang menggembirakan, yang menakutkan, semua itu mimpi. Sekarang ni semua mimpi. Oh, Ustaz, COVID ni betul-betul mimpi. Kenapa? Bila COVID nak habis? Mungkin lagi setahun, mungkin 2 tahun, 10 tahun, habis juga. Tengok yang mana-mana flu yang sudah lepas-lepas, yang penyakit mengawak ni akhirnya pun berakhir juga. Begitulah juga. Tetapi yang akan pasti berakhir, kita sendiri akan berakhir. Kita akan mati. Kita ada harta, kita ada duit banyak dalam bank. Kita ada pangkat, kita ada syarikat, kita ada nama. Tapi bila mati, satu apa pun tak akan kita bawa dalam kubur kita. Masa tu kalau kita tersentak dan tersedar, dan masa tu tak guna lagi. Sebab tu Allah mengatakan, Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Alhaakumut takathur. Telah melalaikan kamu dengan mengumpulkan yang banyak lagi, banyak lagi, banyak lagi. Hatta zurtumul maqabir. Sehinggalah nanti kamu akan masuk ke lubang kubur. Dan masuk lubang kubur, semua stop. Bisnes stop, perniagaan stop, pangkat nama, kedudukan, pujian orang semua stop. Dan kamu akan seorang diri menghadap pada Allah Ta'ala. Itulah kita tuan-tuan dan puan-puan. Kita hari ini nak mencari pujian orang, glamour pada orang, sanjungan orang. Tak ada manfaatnya. Tapi besok dalam kubur, kita akan kena jawab seorang diri apa yang telah kita lakukan. Begitulah Allah Ta'ala telah berfirman, Innama ya ibadi innama hiya amalukum uhsiha lakum faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira dzalik fala yalumanna illa nafsah. Wahai hambaku, sesuai itulah dia amalan-amalan kamu yang aku kumpulkan. Dan siapa yang dapatkan balasan yang baik, maka dia syukur pada Allah. Siapa yang dapatkan balasan selain daripada itu, mana yang jahatnya masuk neraka, fala yalumanna illa nafsa. Jangan disalahkan sesiapa, melainkan salahkan diri dia sendiri. Ya Allah, ya Tuhan kami. Kami tak mampu untuk menukar diri kami, ya Allah, kepada yang lebih baik. Kami tahu diri kami penuh dengan kotoran nafsu yang jahat, ya Allah. Kami tahu diri kami sangat lemah dan taif, selalu ditipu oleh nafsu dan syaitan, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami mengadu nasib kami padamu, ya Allah. Sampai bilakah kami akan terus menjadi hamba pada nafsu dan syaitan? Tolonglah kami, ya Allah. Kami tak mau jadi hamba pada sesiapa, melainkan hamba padamu. Tapi kami tak kuat, ya Allah. Ya Allah, bersihkanlah hati kami. Buangkanlah di hati kami sifat riak, ujub, nasma, sumun, takbur, hasad dan kita ma'ana halaba. Dan masukkanlah hati kami sifat ikhlas, sifat rida, syukur, sabar, tawaduk, cinta padamu. Dan cinta pada Rasulmu, dan cinta pada kekasih-kekasihmu. Dan cinta pada amal-amal yang mendekatkan kami cinta padamu. Ya Allah, ya Tuhan kami, istiqamahkan kami atas amal-amal yang soleh, ya Allah. Buangkanlah kami daripada sifat was-was dan ragu-ragu, ya Allah. Ya Allah, kalau sudah sampai ajal kami untuk kami kembali padamu, izinkanlah kami mengucap kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matikanlah kami dalam iman, matikanlah kami dalam Islam, matikanlah kami dalam husnul khatimah, dan temukan kami dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat barakah dan syafaat baginda. Amin amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, sampai situ saja untuk kita pada malam ini, insya-Allah. Kita berhenti pada majlis yang ke-47, membenci orang ketika terpaksa. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, kita sekarang ni berada di saat-saat akhir tahun 1442 Hijrah. Pada hari Senin malam Selasa depan ialah merupakan 1 Muharram. Selasa depan merupakan 1 Muharram. Dan hari Senin itu merupakan akhir tahun. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, seperti mana yang telah diajarkan oleh alim-alim ulama kita, pada akhir tahun sebelum masuk maghrib pada hari Senin akan datang ni, kita baca doa akhir tahun. Jadi dibaca doa tu 3 kali, dan apabila kita baca itu dengan penuh rasa perasaan kita mohon ampun daripada Allah Ta'ala, maka syaitan akan menangis dan marah-marah kerana dia telah penat berusaha sepanjang tahun dengan penuh penat lelahnya, tapi tiba-tiba semua dosa kita diampunkan Allah pada saat terakhir tahun ini. Jadi kita jangan lupa baca doa akhir tahun. Dan begitulah pula selepas solat maghrib, lepas main sunat maghrib, kita baca doa awal tahun. Dan syaitan pun berkata, Ya Allah, bagaimana aku nak menggoda seorang anak Adam yang sudah dimohon perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan lupa tuan-tuan dan puan-puan,
doa awal tahun dan akhir tahun pada hari Isnin akan datang. Hari Isnin akan datang ni merupakan public holiday 9 hari bulan Ogos ya. Hari National Day kita, tapi tak ada apa-apa pembarisan sebagaimana kita sedia maklum. Dan dengan itu kita ambil manfaatnya pada hari itu. Kalau boleh kita berpuasa. Puasa pada akhir tahun dan awal tahun, pada hari Senin akhir tahun, dan pada hari Selasa awal tahun pada 1 Muharram. Dan seperti riwayat sebagaimana disebutkan oleh Imam Ibn Hajar, bahawa siapa yang puasa akhir tahun iaitu 30 Zulhijjah dan awal tahun iaitu 1 Muharram, maka diampunkan dosa dia 50 tahun. Masya Allah. Allah ampunkan dosa kita. Melainkan dosa-dosa besar itu terpaksa dia bermohon taubat nasuha kepada Allah. Ambillah manfaat tuan-tuan dan puan-puan pada bulan Zulhijjah yang masih sakit-baki lagi ni, dan juga dia itu, dan juga bulan Muharram yang akan datang, insya-Allah. Mudah-mudahan kita bertemu lagi pada pelajaran yang akan datang kalau panjang umur saya walafiat. Dan dengan itu saya mohon maaf kalau dalam penyampaian saya ada apa-apa kekurangan dan kesilapan dan kesalahan, yang mana benar semua datang daripada Allah, yang salah silap daripada kelemahan saya sendiri. Dan jangan lupa tuan-tuan dan puan-puan, pengajian kita pada malam ini merupakan daripada channel dakwahnya Masjid Kasim Changi, Singapura. Marilah sama-sama kita berderma kepada pihak masjid yang telah ada nombor akaun yang di depan kita, tuan-tuan, supaya mudah-mudahan menjadi amal kebajikan kita di sisi Allah SWT. Dan dengan itu sama-sama kita akhiri baca istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.